Sementara itu, Datuk Seri Hishamuddin mengakui tidak tahu mengapa dirinya bersama 9 lagi ahli Parlimen Barisan Nasional digelar sebagai pengkhianat hanya kerana menyokong Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri selepas pilihan raya umum ke-15 lalu. Bendahari Agong Bian itu berkata mereka sudah pun mengikut ketetapan parti dengan menarik semula sokongan masing-masing. Tak ada benda yang saya perlu bimbang kerana kita konsisten sebelum ini. Dalam peringkat awal, usaha nak bersama-sama dengan PH, bercanggah dengan pendirian parti sendiri, kita buat SD-SD berkenaan. Tetapi bila parti dah membuat keputusan kita berkecuali pada satu ketika dahulu, bahawa kita tarik balik SD berkenaan, dan lepas itu bila Tuanku Kebawah Duli Tuanku titah, kita bersetuju mewujudkan kerajaan perpaduan. Kita pun kan itu merupakan kehendak parti, kita bersetuju. Jadi di mana pengkhianatannya? Beliau dan 9 lagi yang terlibat bukan pengkhianat kerana tindakan mereka selaras keputusan asal UMNO yang menolak kerjasama dengan DAP dan Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam PRU15. Beliau juga menggesa semua pihak berhenti memainkan polemik dan mendakwa 10 ahli parlimen itu mengkhianati parti kerana pihak luar didakwa bosan dan muak dengan pertelagahan berkenaan.